macam TV, TV ingat bila TV tengok Anugerah DFKL tahun lepas, pemenang terbesar was drama 7 Hari Mencintaiku. Okey. Eh, memang TV kalau nak berlakon one day, TV nak berlakon dengan Shukri Yahya lah. Itulah hero hero Melaya sekarang ni. Macam untuk Alicia pula, siapa selain kakak awak lah. Siapa idola awak dari segi lakonan? Idola Alicia dari seorang pelakon dari segi lakonan adalah Maya Karin. Maya Karin is fantastic. Alicia memang daripada dulu sampai sekarang minat dia. Tak pernah stop tak minat dia. Rina pula macam mana? Rina minat Izara Aisyah. Yeah, I first tengok dia masa dia berlakon cerita Vanilla Chocolate. Comel lah, betul lah. Dia punya kecomelan tu dalam movie pun dia suka tengok cerita. Comel kan? Apakah rancangan untuk 2018? Apakah? You know, anything you guys looking forward to? Bagi Alicia, I will focus more on industry, on what I'm doing right now. Because as so far, I'm loving with what I'm doing. Because I memang betul-betul minat to be in this industry. And I also feel like I have the talent. I bukan menggunakan kakak I untuk I naik. Because I sendiri rasa, I pergi casting, I sendiri rasa semua benda tu. I cakap, if you rasa I ada bakat, then take me. If you think I don't, then don't. Okay. Hashtag statement of the year. Yes. And, okay. Rina, kata-kata akhir dan harapan Rina. Okay, Rina dengan harapan I dengan 2018 ni dapat improve lagi lakonan. Sebab as you guys can know, I baru lagi. So, I harap I dapat improve lakonan I. And banyak lagi job akan datang, insyaAllah. Okay, good luck, girls. Thank you so much. Sekali lagi, jangan lupa. Terima kasih.